satu pula tanya ni. Simple lah ha. Pok je ni. Panjang ni. Tengok ni. Okey. Buat dua cermin mata, satu di atas dan satu lagi di bawah. Ha. Macam cermin, macam cermin. Dua cermin mata ni. Okey. Dah dapat. Tindih. Oh, dah bersilang eh? Bersilang. Dia... Ha, macam ni. Bawah, eh? Ha. Ni, tarik. Ha, satu. Satu. Buat dua cermin mata, satu di atas dan satu lagi di bawah. Tak kacau lagi. Mana ini? Dua cermin mata ni. Okey. Dah dapat? Ni cermin mata. Awak sini dulu. Cermin mata. Satu lagi. Satu lagi. Di atas satu di bawah. Okey. Dua cermin mata ni. Okey. Pergi bawah dia. Tindih dia. Tindan dia. Tindan. Tindang, oh tindang. Okey. Masuk dalam. Masuk tengah. Kalau ada botol air. Masuk tengah. Guna botol air. Oh, ya, jadi jadi. Masuk ke tengah. Itu lain. Ah, tak jadi. Oh, tengok lain. Ini lagi terjadi. Jadi. Jadi.